Alright guys, kali ni aku ada dekat Sugatori, the dessert cafe. So kat depan aku ni ada, apa nama ni? Ada banana pisang goreng. Banana bomb? Goreng waffle. Tak goreng pun, pisang, lepas tu dia ada, dia ada waffle, dia ada ice cream. Tak waffle sah? Tu dia ada macam caramel lah. Okay, ini banana bomb. Macam menarik ni. Okay, lagi satu ada, ni apa nama ni? Midori ya? Midori pancake sebenarnya. Pancake ada ice cream. Lepas tu dia macam ada matcha powder ni. Kan? Ni dia ada macam sos ni. Sekarang menarik lah. So, kami order 3 sebenarnya. So, tunggu lagi satu eh. Oh, tengok. Melting. Melted in the... Tempat ni cozy guys. Macam... Nice place. Dah lepak-lepak lah. Potong lah ni. Okay, first bite. Oh, ni wajib. Gambar wajib ni. First bite. Tak sedap. Apa tu yang main? Tak yang main. Kalau takkan nak order yang ni saja. Nak main sini dia kena order 3 ni. Ya. Yang ni yang paling latest dapat tadi. Yang ni ini special tau. Dia decoration style. Tengok ada apa. Oh, ada ikut ikan. Hari abang nak makan, kita tidak nak. Ada sirap lah juga. Okay, kena asal tu. Abang makan sebab ni. Okay. Ini first bite aku eh. Bismillah. Sorry lah, tak minat toast. Power. Okay. Kita makan dulu. Jangan lupa share, like. Dan kalau tak subscribe channel dulu. Okay. Ciao. Assalamualaikum.